I. Un. E. Deux. Son. Trois. Six. Quatre. Oh. Cinq. Léo. Six. Chi. Sept. Pas. Huit. Joe. Neuf. Shi. Dix. Shi. Onze. Shi. Er. Douze. Shishan. Treize. Shishi. Quatorze. Shiwu. Quinze. Shiliu. Seize. Shiqi. Dix-sept. Shipa. Dix-huit. Shiqiu. Dix-neuf. Ushi. Vingt. I. 21. E. 22. San. 23. 24. 24. 25. 25. 26. 26. 27. 27. 28. 28. 29. 29. 30. 30. 31. 31. 32. 32. 33. 33.
34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 46 47 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 ou pas 58 ou 9 59 60 60 61 61 62 62 63 64 64 65 65
66 66 67 67 68 69 69 70 71 72 72 73 73 74 75 76 77 78 79 79 80 81 82 83 84 85 86 87 papa 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97
quatre-vingt-dix-huit. 九九. 99. 一百. 100.